Lemas punca bayi 8 bulan di Melaka maut. Salam Malaysia Madani, saya Cimi Sandraj. Polis mengesahkan kematian bayi lelaki 8 bulan di sebuah taskar di Taman Kelemak Utama Alor Gajah, Melaka semalam akibat lemas. Ketua Polis Daerah Alor Star, Superintenden Ashari Abu Sama berkata, pihaknya menerima laporan bedah siasat terhadap Muhammad Al-Fatih Amri Muhammad Fikri Amri yang dijalankan di Unit Forensik Hospital Alor Gajah semalam. Pemeriksaan juga mendapati tiada kesan kecederaan lain di tubuh mangsa. Media sebelum ini melaporkan bapa mangsa, Major Muhammad Fikri Amri Abdul Halim, mendakwa bayinya disumbat botol susu, ditutup dengan kain dan ditekuk dengan bantal oleh pengasuh taskar terbabit. Tindakan pengasuh tersebut dilihat bapa mangsa menerusi rakaman kamera litar tertutup di pusat jagaan itu bersama pihak polis. Susulan insiden berkenaan, seorang pengasuh taskar direman 7 hari bagi membantu siasatan. Perintah reman dikeluarkan Magistrat Ayer Crow Nur Shalyati Muhammad Sobri. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan. Superintenden Ashari Abu Sama memaklumkan bayi itu meninggal dunia di wad kecemasan Hospital Alor Gajah. Sebelum itu, ibu mangsa menerima panggilan daripada taskar memberitahu anaknya dalam keadaan tidak sedarkan diri. Seorang maut manakala 3 lagi cedera apabila kereta jenis Honda CR-V dinaiki mereka terbabas di kilometer 14 jalan turun dari Genting Highland petang tadi. Pegawai Perhubungan Awam Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Pahang, Zulfadli Zakaria berkata, 4 anggota daripada Balai Bomba dan Penyelamat Genting bersama sebuah jentera ke lokasi kejadian selepas menerima panggilan kecemasan pada 3.57 petang. Sebaik tiba, mangsa terdiri daripada 3 lelaki dan seorang wanita telah dikeluarkan oleh orang awam. Mangsa cedera telah diserahkan kepada Kementerian Kesihatan Malaysia. Mangsa maut diserahkan kepada polis untuk siasatan lanjut. Pihak bomba turut membuat pemantauan di lokasi terbabit bagi memastikan berada dalam keadaan selamat. Di Kuching, tindakan pantas pasukan bomba dan penyelamat Batu Lintang berjaya menyelamatkan 3 mangsa dalam 1 kebakaran di Jalan Setapuk lewat petang tadi. Menurut penolong pengarah operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak, Hendery Admiansyah, dalam kejadian itu, pihaknya telah membawa turun 2 wanita dan seorang lelaki selain seekor kucing yang terperangkap di tingkat 3 kuartus guru. Mangsa telah berada di koridor luar. Maksudnya di kawasan ampaian baju itulah. Jadi kita telah mendirikan tangga dan pasukan kita telah penyelamat kita menurunkan ketiga-tiga mangsa tersebutlah. 2 perempuan dan 1 lelaki lah dewasa. Jadi alhamdulillah semuanya berjaya diselamatkan. Kita tak galakkan menggunakan tangga yang sedia ada sebab kita takut kebakaran berlaku. Api berjaya dikawal sepenuhnya pada pukul 7.30 malam. 1,869 anggota dan pegawai polis-polis Diraja Malaysia PDRM dikenakan tindakan tata tertib atas pelbagai kesalahan dan salah laku sepanjang 2023 hingga Ogos lepas. Timbalan Ketua Polis Negara, Dato' Sri Ayub Khan Maidin Pichai berkata, daripada jumlah itu, 175 daripadanya dibuang kerja kerana pelbagai kesalahan jenayah, antaranya pemerasan, penyalahgunaan dadah dan sindiket dadah. Antara langkah diambil untuk menangani isu salah laku itu termasuk melaksanakan ikrar bebas rasuah, ujian integriti dan pematuhan sistem kawalan disiplin dan dada. Sementara itu, PDRM menjalankan siasatan terhadap Global Ikhwan Sindiran Berhad yang disyaki terlibat kegiatan eksploitasi kanak-kanak.
Menurut Datuk Seri Ayub Khan, pihaknya terima laporan terbaru di Selangor. Dalam Selangor, di Selangor yang terbaru ada 4. Kita tengah mengumpulkan statistik untuk seluruh Malaysia. Yang Selangor ini disiasat berakta kanak-kanak, sekian 32A. Akta kanak-kanak, yang ini yang mana mereka mengeksploitasi kanak-kanak untuk memungut tanah, derma dan sebagainya. Mungkin ada lagi report-report lain yang kita sedang kumpulkan. Organisasi itu, jelas beliau, dipercayai serpihan daripada kumpulan ajaran sesat dan berada dalam senarai pemantauan cawangan khas PDRM. Pelbagai barang kawalan dipercayai disimpan secara haram untuk tujuan perdagangan dirampas di sebuah premis di Genting Highland. Serbuan oleh 4 anggota Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kosara Hidup KPDN Pahang dijalankan selepas menerima aduan daripada pengguna. Pengarahnya, Jez Lili Jamaluddin berkata, pengguna membuat aduan terdapat aktiviti penjualan dan penggunaan gas petroleum cecair LPG tanpa lesen oleh syarikat dimiliki warga asing. Antara yang dirampas, 39 tong LPG, 272 kg minyak masak paket dan 168 kg gula pasir bertapis kasar disyaki untuk tujuan perdagangan. Nilai keseluruhan rampasan dianggar lebih RM2,196. Hasil pemeriksaan mendapati syarikat adalah milik warga tempatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 20-1 Akta Kawalan Bekalan 1961. Yang di-Pertuan Agong Zahir rasa sukacita dengan keadaan ekonomi dan prestasi perdagangan negara yang bertambah baik dan menunjukkan peningkatan. Semua pemimpin dan anggota pentadbiran dititah untuk terus menggalas amanah dengan penuh tanggungjawab demi kepentingan rakyat dan negara. Saudara-saudari sekalian, saya berasa sukacita kerana keadaan ekonomi dan prestasi perdagangan negara telah bertambah baik dan menunjukkan peningkatan. Saya berharap kerajaan akan terus berusaha untuk merancakkan ekonomi negara bagi mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan dan meningkatkan pendapatan dan taraf hidup rakyat. Semua pemimpin dan anggota pentadbiran kerajaan juga hendaklah memikul amanah dengan penuh tanggungjawab demi kepentingan rakyat dan negara. Elakkan amalan rasuah dan salah guna kuasa. Sultan Ibrahim turut bertitah agar rakyat terus bersatu padu dan menghayati rukun negara. Terdahulu, Sultan Ibrahim menghadiri istiadat menghadap dan pengurniaan darjah kebesaran, bintang dan pingat persekutuan di Istana Negara. Ia merupakan istiadat pengurniaan darjah kebesaran pertama yang disempurnakan Seri Paduka Baginda. Turut berangkat ke istiadat sempena ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi yang di-Pertuan Agong itu, Raja Permaisuri Agong, Raja Zahid Sofia. Sebaik tiba di Petrona Diraja, Sultan Ibrahim diberi hormat diraja oleh kawalan kehormatan utama. Lagu Negaraku turut dimainkan oleh pencaragam Pusat Regimen Askar Melayu Diraja, diikuti 21 das tembakan meriam. Ia diteruskan dengan istiadat menghadap dan pengurniaan darjah kebesaran, bintang dan pingat persekutuan kepada 116 penerima. Istiadat itu merupakan satu daripada 3 acara yang dijadual berlangsung bermula hari ini hingga 14 September. Sementara itu, 116 individu menerima darjah kebesaran, bintang dan pingat persekutuan pada istiadat hari ini. Sultan Ibrahim memberi amaran akan menarik semula darjah kebesaran itu jika penerima terbabit dengan jenayah. Baginda bertitah, penerima pingat perlu jujur dan amanah serta menjaga tingkah laku agar tidak mencemarkan nama negara. Sekiranya ada penerima yang mencemarkan nama negara atau melakukan jenayah dan telah dihukum oleh mahkamah, maka segala darjah
dan pingat kebesaran akan ditarik balik. Goodbye to it. Sehubungan itu, saya telah arahkan kerajaan untuk menyemak senarai banduan di semua penjara. Dan mana-mana banduan yang ada darjah kebesaran, maka ianya akan ditarik balik. Hal ini hanyalah untuk darjah Persekutuan dan wilayah Persekutuan. Darjah negeri-negeri lain saya tidak masuk campur. Anugerah ini akan dapat memberikan saya lagi semangat untuk bekerja keras untuk membawa nama Malaysia lebih berjaya lagi di masa akan datang. Mendapat pingat seperti ini memang kerja keras lagi lah. Tapi saya amat menghargai pingat ini daripada pihak kerajaan, dari Duli Yang Maha Mulia, Tuanku Agong dan Datuk Seri Perdana Menteri lah. Dengan anugerah yang macam ini, alhamdulillah lah kita bersyukur. Dan tentulah sekali memberi semangatlah untuk lebih gigih lagi dalam menjalankan apa-apa tugas yang diamanahkan. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim hari ini menerima menghadap Menteri Pertahanan Indonesia Prabowo Subianto di Istana Negara. Persahabatan Seri Paduka Baginda bersama Prabowo telah menjangkau lebih 40 tahun, iaitu sejak menjalani latihan ketenteraan bersama di Fort Bragg, Amerika Syarikat. Dalam pertemuan hampir satu jam, Sultan Ibrahim dan Prabowo bertukar pandangan mengenai pelbagai isu semasa serantau dan antarabangsa. Prabowo bakal mengambil alih tampu pemerintahan Kerajaan Indonesia daripada Presiden Joko Widodo pada Oktober ini. Dalam pada itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Presiden terpilih Indonesia Prabowo Subianto hari ini bertekad untuk meningkatkan hubungan serumpun dua hala antara kedua-dua negara. Perdana Menteri menerusi hantaran di laman Facebook berkata, ia antara beberapa perkara yang disentuh dalam pertemuan dengan Prabowo petang tadi. Perbincangan menyentuh beberapa perkara yang melibatkan kepentingan bersama. Yang paling utama ialah tekad kedua-dua pemimpin untuk meningkatkan hubungan serumpun dua hala antara dua negara bersahabat. Datuk Seri Anwar dan Prabowo turut menegakkan tekad untuk mengukuh dan menjamin jalinan kerjasama serantau ASEAN. Datuk Seri Anwar berkata beliau turut berbesar hati menerima undangan Prabowo ke Majlis Pelantikan Presiden Indonesia 20 Oktober ini di Jakarta. Ketua Pemuda UMNO Bahagian Keluang, Syed Hussein Syed Abdullah dicalonkan mewakili Barisan Nasional BN pada Pilihan Raya Kecil PRK Mahkota Keluang Johor 28 September ini. Pencalonan diumumkan Pengerusi Perhubungan UMNO Negeri Johor yang juga Menteri Besar Dato' Ong Hafiz Ghazi. Pemilihan Syed Hussein dibuat selepas perbincangan bersama Presiden UMNO, Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Jadi kita harap kepada pengundi-pengundi kawasan Johor Mahkota ini memberi ruang dan peluang insya-Allah kepada saudara Syed Hussein untuk meneruskan legasi perjuangan dan juga perkhidmatan yang telah dibuat oleh Datuk Sharifah Azizah sebelum ini. Jadi Syed Hussein ini kita semua sedia maklum adalah seorang calon yang muda berumur 40 tahun. Tapi pada masa sama telah berkhidmat di arena politik agak lama dan saya ada keyakinan bahawa beliau boleh membantu Barisan Nasional menang insya-Allah pada 28 September. Sementara itu, Syed Hussein Syed Abdullah berazam meneruskan perjuangan Allahyarhamah Datuk Sharifah Azizah Syed Zain sekiranya menang kerusi berkenaan. Kerana memberi peluang kepada saya untuk bersama dalam PRK kali ini. Semestinya Datuk Sharifah Azizah telah banyak berjasa di kawasan ini. Dan saya selaku orang parti, kami meneruskan apa saja yang telah dibuat oleh beliau dan insya-Allah saya akan cuba buat yang terbaik. Itu saja buat masa sekarang.
Tular satu hantaran kononnya China terbit peta baharu berkeras tuntut Sabah dan Sarawak. Hantaran tersebut yang telah tular pada tahun 2023 kini dimuat naik semula oleh pengguna TikTok baru-baru ini. Semakan pasukan Biar Betul mendapati, dakwaan terbabit adalah tidak benar dan hanya bertujuan menimbulkan kerisauan kepada masyarakat. Perkara ini juga telah lama dinafi pihak berkuasa. Kementerian Luar Negeri dalam kenyataan Ogos tahun lalu menyatakan Malaysia tidak mengiktiraf tuntutan China di Laut China Selatan itu. Peta tersebut sama sekali tidak mengikat Malaysia. Henti sebar fitnah, naratif sebegini bukan setakat tak benar, penyebarannya juga adalah kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Permohonan dan cetakan kad pengenalan MyCard hanya boleh dibuat di Malaysia sahaja. Demikian kenyataan Jabatan Pendaftaran Negara JPN susulan tular satu video di media sosial mendakwa terdapat projek cetakan MyCard dilakukan di luar negara. JPN menjelaskan rakyat Malaysia yang tinggal di luar negara perlu kembali ke tanah air jika ingin membuat permohonan sama ada MyCard kali pertama bagi usia 12 tahun mahupun gantian MyCard akibat rosak atau hilang. Orang ramai diingatkan agar tidak menyebarkan maklumat tidak benar. Mereka juga disaran serta meneliti setiap berita yang dibaca dan diterima bagi memastikan ketenteraman awam negara terus terpelihara. Pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan Getah Rizda mengenal pasti 420,000 hektar kebun milik pekebun kecil seluruh negara yang telah matang dan tidak lagi mengeluarkan hasil. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, sehubungan itu Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW menggalakkan pekebun memanfaatkan balak pokok getah lama kerana ia berpotensi menjana pendapatan lumayan. Kita mesti menebang pokok-pokok ini untuk dijadikan sebagai timber atau bahan kayu bagi dijadikan bahan rambut. Tetapi jangan dijual log itu, balak daripada kayu getah itu dengan tanpa kita buat treatment atau tanpa kita melakukan terlebih dahulu downstream activities. Beliau turut mengharapkan industri getah negara menggunakan mekanisme lebih moden bagi melonjakkan prestasi ekspor produk berkenaan. Beliau berucap merasmikan Carnival Rizda Madani Karisma Zon Selatan 2024 di Kluang Johor. Satu kejadian runtuhan tebing sungai berlaku petang tadi di sebuah tapak pembinaan projek loji rawatan air berhampiran Taman Mas Puchong, Selangor. Tiada mangsa terlibat dalam kejadian yang menenggelamkan kawasan pembinaan sedalam 19 meter tersebut. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Cyberjaya menerima panggilan kecemasan kira-kira pukul 4.14 petang. Dua jentera bomba dengan kekuatan 8 anggota bergegas ke lokasi kejadian. Sejurus tiba, JBPM telah memantau dan memaklumkan kepada pihak pengurusan pembinaan agar memberhentikan kerja-kerja pembinaan. Selain itu, pihak pengurusan perlu menghubungi pihak berkuasa tempatan termasuk Jabatan Kerja Raya untuk memastikan kawasan runtuhan selamat bagi kerja pembinaan diteruskan. Susulan insiden tanah jelus Jalan Masjid India, siasatan pelbagai agensi terhadap kejadian tanah jelus di Jalan Masjid India mendapati insiden berlaku akibat antropogenik iaitu aktiviti manusia, cuaca dan hakisan lapisan tanah tambak bawah permukaan kawasan terlibat. Laporan teknikal hasil siasatan berkaitan geologi dan struktur bawah permukaan dijangka siap dalam tempoh 3 bulan. Laporan disediakan Kumpulan Task Force Struktur Tanah Masjid India diterajui Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL. Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam NRES memaklumkan Jabatan Mineral dan Geosains sedang menambah baik data bawah permukaan kawasan Lembah Klang. Ia meliputi 10 pihak berkuasa tempatan melalui projek pemetaan geologi sub permukaan Greater KL.
Hari ini genap seminggu operasi mencari dan menyelamat SAR mangsa tanah jelus di jalan Masjid India dihentikan. Tugas mencabar sepanjang 9 hari operasi itu sukar dilupakan pasukan SAR. Ikuti perkongsian pengalaman pasukan SAR disediakan wartawan Muhammad Rashwin Setia. Saya adalah diver pertama. Bila turun first, tak jumpa. Tak dapat langsung clue. Saya naik dan saya kecewa. Kita dari atas tak tahu keadaan di dalam kotak tersebut. Bila kita tengok sahaja pun, kita boleh nampaklah situasi tu, tanah tu bila-bila sahaja dia boleh runtuh. Kita nampak keluarga mengesah di tepi. Itu satu asbab menjadi pendorong sebenarnya. Macam mana kita nak teruskan operasi tersebut. Arus deras, ruang sempit dan gas beracun antara risiko yang perlu dihadapi pasukan SAR sepanjang 9 hari operasi cari lamat Vijaya Lakshmi, wanita warga India yang terjatuh dalam tanah jerlus dan hilang dalam saliran kumbahan di Jalan Masjid India. Pelbagai kaedah digunakan dalam usaha pencarian mangsa sejak 23 Ogos lepas dengan kekuatan lebih 100 petugas. Kita buat jetting, kita buat rodding, and then kita buat juga push rod camera, kita buat crawler camera. Semua kita rasa kemungkinan yang akan membantu dalam operasi kita, kita telah buat. 206 jam yang mencabar perlu ditempuhi pasukan SAR yang sentiasa komited menyelam dan mengesan keberadaan mangsa dalam saliran kumbahan. Semasa turun daripada manhole tu, saya tengok arus memang laju dalam tu. Laju dan arus dia macam berpusing, lebih kurang macam tu. Sebab dia dalam manhole tu dia memang dia compact. Waktu bekerja kita pindahkan ke waktu malam supaya kuantiti penggunaan domestik cool water pada waktu ketika itu amat-amat kurang untuk mengurangkan arus sekitar. Dalam ruang siwa tu terdapat gas-gas beracunlah seperti hidrogen, sulfat dan juga gas metan. Yang mana bila kita menggunakan detektor seperti kita gunakan GFG untuk memastikan gas itu ada, memang sentiasa ada, cuma untuk memastikan dia berada di tahap yang tidak terlalu bahaya untuk pasukan kita masuk. Pada awalnya memang pengurusan tak membenarkan saya terus masuk. Memikirkan risiko yang ada. Tapi oleh kerana saya sahaja yang berada di situ, keputusan penilaian risiko daripada saya yang terakhir. Maksudnya saya maklum pada kom atau pengurusan di atas, saya boleh pergi. Dan saya terus pergi dan menemui halangan lagi, halangan-halangan sehingga saya dah tak mampu untuk pergi. Dan saya terus declare pada kom di atas keadaan perlu untuk menarik saya naik. Segala kudrat telah dicurahkan. Komitmen pasukan SAR daripada pelbagai agensi telah cuba yang terbaik. Namun, mangsa tidak dapat ditemukan dan operasi perlu ditamatkan. Kekecewaan tu kita tak boleh nak halang. That's why kita ada search and recovery. Setinggi-tinggi terima kasih dan penghargaan kepada keseluruhan tim SAR kita pada kali ini. Dan masing-masing ada peranan dan masing-masing telah melaksanakan tugas yang sangat-sangat saya proud lah. Muhammad Rashwin Setia, RTM. Paralimpik Paris 2024, olahraga para berpotensi menambah koleksi pingat emas untuk kontingen Malaysia di Paris sebelum temasha itu melabuhkan tirainya 8 September ini. Amirul Aizat Pemat Syafi ada laporannya, silakan. Berbaki sehari lagi sebelum Paralimpik Paris 2024 melabuhkan tirainya, peluang untuk kontingen para negara menambah koleksi pingat masih lagi terbuka. Potensi tentunya tertumpu pada jago lompat jauh para negara, Dato' Abdul Latif Romli, yang menjadi harapan besar bagi meraih emas ketiga kontingen para Malaysia di Paris. Beliau sebelum ini berjaya memecahkan rekod dunia dalam kategori T20 sebanyak 3 kali. Atlet berusia 27 tahun itu memecahkan rekod berkenaan dan meraih pingat emas pada Sukan Paralimpik musim panas di Rio, Brazil 2016.
Anak kelahiran Perlis itu pastinya mahu meneruskan momentum cemerlang untuk misi mempertahankan pingat emas Temasha Tokyo 2020. Aksi melibatkan Datuk Abdul Latif dijadual berlangsung 1 pagi nanti waktu Malaysia. Amirul Aizam Mohd Syafiq, Paris RTM. Beralih ke perkembangan One Championship, atlet muda Muay Thai negara Muhammad Johan Ghazali Zulfikar berjaya mengharumkan nama Malaysia apabila mengungguli siri 168 kategori flyweight hari ini. Aksi yang berlangsung di Colorado, Amerika Syarikat itu menyaksikan Johan berjaya menumbangkan lawannya Jose Cruz dari Meksiko. Johan Ghazali atau lebih mesra disapa Jojo menampilkan aksi bertenaga apabila hanya memerlukan satu pusingan untuk menumpaskan pihak lawan dengan keputusan KO. Itu juga adalah kemenangan KO terhadap Cruz yang kelima dalam kejohanan sama. Kemenangan atlet berusia 17 tahun itu menyaksikan Jojo menebus kekecewaan apabila tewas kepada wakil Vietnam Nguyen Tran Duy Trat pada saingan One Championship Siri 167 Jun lepas. Jojo membawa pulang hadiah wang tunai $50,000. Malaysia berpeluang menamatkan kemarau 11 tahun Pesta Bola Merdeka berdepan Lubnan dalam saingan akhir esok. Perkara tersebut disuarakan pengendali skuad Harimau Malaya, Pau Marti Vicente. Menjelang perlawanan akhir esok, Vicente akui semua pemain berada dalam motivasi yang tinggi untuk mencipta kemenangan. Tambah beliau, skuad kebangsaan pernah berdepan lawan lebih kuat seperti Oman, Jordan, Syria dan berupaya menghadapinya dengan baik. Kali terakhir, skuad Harimau Malaya pernah merangkul gelaran juara pada 2013. Lawanan akhir Pesta Bola Merdeka 2024 antara Malaysia dan pasukan di ranking ke-116 dunia itu akan berlangsung di Stadium Nasional Bukit Jalil. Menggegar benua Asia dengan ledakan pukulan bertenaga. Pasukan hoki terbaik dalam memburu tahta juara. Kejuaraan Hoki Trophy Juara-Juara Asia 2024. Ahad, 8 September, Korea bertemu Jepun 1.15 minit tengah hari. Malaysia bertemu Pakistan 3.30 minit petang. Dan India bertemu China 5.45 minit petang di saluran Sukan RTM. Sekian berita tengah malam. Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Selamat malam.